Wow, kek dia pun sedap lah, Ma. Ini apa ni? Chocolate cake. Chocolate cake? Very moist. Moist inside. Tak dry. Okay, bagus. Dia moist cake bukan sponge cake, Bukan sponge cake. Sedap. Itu dry pandan dia. I try the red, red velvet. Wow. Banyak ni sedap. Good. Sedap bau dengan pandan. Rasa macam cendol. Wow, rasa macam cendol lah. Okay, have another bite. Mungkin dia letak gula melaka kot. Tu rasa macam cendol. Itu rasa macam cendol, betul? Pandai, good idea. Sedap lah kek dia tu. Semua lulus kek dia. Sedap. Sedap habis lah, ketul ni. Rasa brownie je, Ma. Brownie? Kalau ada vanilla ice cream, ya, boleh makan dengan vanilla ice cream. Oh. Kalau tak ada, kita jangan makan dengan vanilla ice cream. Ya kah? I didn't know that. Sejap lah dia punya kek semua tak manis lah. Wow. Okay, you can take care of your health. It's sticky, sedap. Ya, sedap. Awesome. Lepas buka puasa buat teh O. Lepas buka puasa buat teh O ataupun kopi O, duduk makan semuanya. Lepas main terawih makan. Good idea juga. Buat ni semua sedap. Sedap lah. Sebab tu ni semua memang sedap. Not too sweet. Not too healthy tu. Maybe it's a bit more healthier than normal yang kalau lebih banyak gula. And thank you for the gesture. Cakap take care of your health, we care about you. Thank you so much.